Mas. Tidak naik ya? Baik, baik. Ini aja. Cianya kan? Mana curi kena doa yang effort dan tu? Kan dah lagi dia. Ini. Alat? Number. Ini orang guys. Rengge gawat deh man. Anjunya jo. Satu pun aja lah ini. Lo akai, hari-hari, jangan selewer. Poni nak sama, mandi poni ada. Mama, I'm going to go to bed.